Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian kita dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Dan semalam kita sedang membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat ini sah ini bagi salat ini jamaah. Dan pertama sekali penulis membicarakan tentang masalah niat. Maka diwajibkan bagi makmum apabila dia mahu mengikuti seorang imam dalam jamaah, diwajibkan ke atasnya untuk niat makmuman. Kalau sekiranya dia tidak melakukan niat ini makmuman dan dia mengikuti imam tersebut dengan perbuatan yang mengikuti perbuatan imam dalam masa yang agak panjang, maka batal salatnya. Tapi kalau sekiranya dia melakukan salat sendirian, maka ia tidak membatalkan salatnya dan ia tidak dikirakan sebagai jamaah yang baginya. Berkenaan dengan imam, kita mengatakan disunatkan bagi imam untuk niat imaman, melainkan pada salat Jumaat, disebabkan salat Jumaat jamaah itu adalah syarat yang sahnya salat Jumaat, yang mana seorang itu kalau sekiranya melakukan solat sendirian dengan niat Jumaat, maka tidak sah solatnya. Diwajibkan bagi imam untuk niat imaman bagi solat Jumaat. Berbeza dengan solat-solat ini yang lain, maka tidak diwajibkan. Kalau sekiranya imam tidak melakukan niat ini imaman, maka dia tidak mendapatkan fadilatul jamaah. Jadi kita lihat ini di sini, kadang-kala solat jamaah menjadi wajib atas makmum, kadang-kala solat jamaah menjadi wajib ini ke atas imam. Dan juga ini kita membicarakan ini berkenaan ini dengan kalau sekiranya seseorang itu mahu ini masuk ini ke dalam jamaah, maka disunatkan dia berjalan ini dengan sakinah. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Yani Nabi mengatakan, apabila kamu masuk ini ke dalam salat jamaah, fa'alaikum ini bis sakinah, maka hendaklah kamu memasukinya dengan tenang. Ini semua daripada perkara yang akan memberikan kepada kita kemudahan ini untuk kita mendapatkan kekhusyukan di dalam ini salat. Dan juga disunatkan kita mendapatkan takbir yang pertama, takbir bersama imam. Maka ini di dalamnya ada kelebihan yang besar apabila kita mendapatkan ini takbir bersama imam. Dan kita akan mendapatkan kelebihan ini kalau sekiranya kita melakukan takbir selepas takbirnya imam ini dengan spontan. Yani imam ini mengucapkan Allahu Akbar, maka langsung ini kita mengucapkan Allahu Akbar. Jadi sebagai seorang Muslim, harus ini kita memahami perkara-perkara seperti ini supaya kita mendapatkan kelebihan yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita tidak mengetahui perkara seperti ini, mungkin ini terlepas ini benda-benda seperti ini daripada kita. Maka untuk kita mendapatkan pahala yang sepenuhnya, maka penting untuk kita menjaga takbir. Sebab ada orang ini misalnya dia mengambil enteng perkara ini, dia lihat jamaah mau mula, jadi dia mengatakan selagi mana saya mendapatkan rakaat bersama imam itu sudah ini mencukupi. Maka ini kita mengatakan memang betul ini dia sah ini salatnya dan dia mendapat rakaat ini bersama imam, akan tetapi tetap ini ada kerugian di dalamnya disebabkan dia tidak mendapatkan kelebihan di dalam ini takbir ini bersama imam. Begitu juga ulama kita mengatakan kalau sekiranya seorang itu melakukan siwak ini misalnya selepas imam takbir Allahu Akbar, maka dia melakukan siwak, ini dia bersiwak baru dia melakukan takbir, ini tidak ada masalah, dia tetap ini mendapatkan fadilatul jamaah. Taib. Sekarang ini kita akan masuk ini kepada kitab, dan ini merupakan pengajian kita pada hari ini insya-Allah taala. Jadi kita lihat di sini, semalam kita telah sampai pada apa yang penulis ini mengatakan di sini. Selepas itu beliau mengatakan walau dakhala fi naflin. Yani maksudnya di sini penulis sedang memberikan satu gambaran ya, kalau sekiranya seorang itu dia melakukan solat sunat. Dia melakukan solat sunat. Fa uqimatil jamaah. Dan apabila dia sedang melakukan solat sunat, jamaah yang ini didirikan, yakni dia didirikan salat jamaah, dia orang melakukan iqamah, yani misalan di wujud yani salat yani jamaah. Fa uqimatil jama'atu atammahu in lam yakhsha fawatal jamaah. Maka dia boleh menyempurnakan salat sunatnya
kalau sekiranya dia tahu yang dia tetap akan mendapatkan solat jamaah tersebut. Yang ini misalan, satu orang ini misalan dia melakukan solat qabliyah. Dia melakukan ini solat ini qabliyah. Sedang dia melakukan solat qabliyah, maka muazzin pun melakukan iqamah. Jadi kita kena lihat ini kepada keadaan. Sekarang kita mengatakan misalan dia ada masa untuk dia menghabiskan solat sunatnya dan masuk ke dalam solat jamaah, tidak ada masalah. Maka dalam keadaan seperti ini, dia habiskan solat sunatnya dan dia masuk ini kepada yang ini solat ini jamaah. Apa sebabnya? Sebab di sini penulis mengatakan in lam yakhsha fawatal jamaah. Yakni selagi mana dia tidak takut yang dia boleh terlepas ini solat jamaah. Dia boleh terlepas ini solat jamaah. Kalau sekiranya dia takut ini sedemikian, maka hukumnya berbeza. Dia boleh membatalkan ini solat sunatnya dan dia masuk ini kepada solat jamaah. Ini kalau sekiranya ditakuti, kalau dia meneruskan solat sunatnya, maka ia akan menyebabkan dia tidak akan mendapatkan bahagiannya dalam solat jamaah. Maka apa dia harus melakukan? Wa illa qata'ahu, maka dia memotong ini solatnya. Ini maksudnya dia membatalkan solatnya dan dia masuk kepada solat ini jamaah. Jadi ini adalah gambaran yang pertama. Gambaran yang pertama, kalau sekiranya seseorang itu sedang melakukan solat sunat. Boleh faham insya-Allah ya? Kalau sekiranya seseorang itu melakukan solat sunat dan dia lihat ada jamaah yang sedang didirikan, maka sama ada dia nak memotong ke tidak memotong, lihat kepada keadaan. Kalau sekiranya dia ada masa untuk dia melakukan, habiskan solat sunat ini dan dia masuk kepada solat jamaah, maka lebih afdal baginya untuk tidak memotongnya. Tapi kalau sekiranya kalau dia meneruskan solat sunatnya, dia tak akan mendapatkan bahagiannya daripada solat jamaah, maka lebih afdal dia memotongnya dan dia masuk ini kepada solat jamaah, sebab solat jamaah dikedepankan ini daripada solat sunat sendirian. Gambaran yang kedua, penulis ini mengatakan walau dakhala fil fardi. Gambaran yang kedua pula adalah kalau sekiranya dia masuk dalam solat fardu. Yang ini maksudnya satu orang ini masuk ke dalam solat dan niat ini solat fardu zuhur misalan. Sekarang yang ini dia melakukan solat fardu dan dia melakukan munfaridan, dalam keadaan sendirian. Fa'uqimatil jamaah. Ini perkara yang sama. Ada jamaah yang sedang didirikan. Jadi sekarang bagaimana pula? Maka di sini harus kita lihat ini perkara ini dengan baik ya. Sekali lagi saya ulang. Gambaran ini yang kedua. Satu orang ini dia melakukan solat fardu, dan apabila dia sedang melakukan solat fardu dan solat fardu ini dilakukan sendirian, maka selepas itu ada jamaah yang didirikan. Ini jamaah solat fardu misalan. Jamaah yang didirikan. Misalan kita sedang melakukan solat di masjid, kita sedang melakukan solat fardu Allahu Akbar misalan. Selepas itu kita lihat ada jamaah di sebelah kanan kita misalan ataupun di depan kita, mereka sedang melakukan qamat. Ada jamaah yang sedang melakukan solat jamaah, sedangkan kita sedang melakukan solat yang ini sendirian. Maka penulis ini mengatakan dalam keadaan ini seperti ini, nudiba qalbuhu naflan raka'ataini summa yaqtadi. Disunatkan dia menukarkan niatnya kepada solat sunat mutlak ini 2 rakaat. Jadi misalnya adalah begini ya. Sekarang saya niat solat zuhur, betul ke tidak? Saya niat fardu zuhur. Jadi saya pun takbir Allahu Akbar. Selepas beberapa ketika datang jamaah dan mereka kita tahu dia sedang melakukan qamat, misalnya dia sedang ini mendirikan solat jamaah. Jadi saya sekarang dalam keadaan solat zuhur sendirian, fardu zuhur. Maka apa yang harus ini saya lakukan? Maka saya niat kalau saya pada rakaat yang pertama ataupun saya pada rakaat yang kedua, maka saya niat untuk menukarkan solat saya ini kepada solat sunat nafil mutlak. Maka saya melakukan solat ini 2 rakaat, solat sunat nafil mutlak, yang mana saya menukarkan kepada nafil mutlak kepada 2 rakaat. Jadi apa saya melakukan adalah apabila saya sampai kepada rakaat yang kedua, saya melakukan tasyahud akhir dan saya memberikan salam. Dan penukaran niat ini harus dilakukan sebelum saya naik pada rakaat yang ketiga. Penukaran niat ini sebelum ini saya naik ini kepada rakaat ini yang ketiga. Maka saya boleh ringkaskan ini kepada dua rakaat. Jadi penulis mengatakan disunatkan saya menukarkan. Nampak tak? Dia menggunakan perkataan nudiba. Yang ini tidak diwajibkan. Disunatkan kita menukarkan qalbuhu naflan raka'atain, solat sunat yang ini 2 rakaat. Summa yaqtadi, dan selepas itu baru dia mengikut jamaah tadi. Yang ini lepas ini dia memberikan salam daripada solat sunatnya, maka dia mengikuti jamaah tadi sebagai yang ini makmum.
fa in lam yaf'al wa nawal iqtida'a fi asna'is salah sahha wa kuriha. Kalau sekiranya dia tidak melakukan yakni sedemikian, akan tetapi yakni dia meniat yakni makmuman dalam yakni solatnya, yakni dia niat yakni makmuman ini dalam solatnya, maka solat yakni sah. Akan tetapi ini adalah daripada perbuatan yakni yang makruh. Yakni maksudnya dia tidak menjadikan yakni solatnya kepada solat sunat, dia meneruskan solat fardunya, dia setakat yakni niat yakni makmuman kepada jemaah itu. Maka dalam keadaan seperti ini, salatnya tetap sah, akan tetapi perbuatan seperti ini adalah makruh. Maka lebih afdal adalah kita menukarkannya kepada salat sunat dan kita masuk ini kepada jamaah itu ini dengan salat yang baru jamaah. Walazimahul mutaba'ah. Kalau sekiranya dia niat ini makmuman, maka diwajibkan ke atasnya untuk mengikuti imam yang dia makmumkan kepadanya. Fa in tammat salatul muqtadi awalan intadhara fi tasyahudi aw sallama. Jadi kalau sekiranya solatnya, apabila solatnya ini habis dahulu, yang ini maksudnya dia sudah sampai ini kepada 4 rakaat, maka dia ada 2 pilihan. Sama ada dia tunggu dalam tasyahud dan melakukan salam bersama jamaah tadi, ataupun yang ini dia melakukan salam yakni setelah yang ini dia sampai yang ini kepada rakaat yang keempat. Walau ahrama ma'al imami summa akhraja nafsahu minal jama'ati wa atamma munfaridan jaz lakin yukrahu bila udhrin. Ini adalah lagi satu gambaran. Penulis ini mengatakan kalau sekiranya seorang makmum dia melakukan takbiratul ihram ini bersama imam, dan selepas itu dia mengeluarkan dirinya daripada jamaah, ini dia niat ini mufaraqah, dan dia meneruskan salatnya dalam keadaan sendirian, dibolehkan baginya, tetap sah salatnya. Akan tetapi ini perbuatan ini adalah perbuatan yang makruh kalau sekiranya dia melakukannya tanpa keuzuran. Berbeza kalau sekiranya dia ada keuzuran, misalan perkara yang mana dia harus ini melakukan dengan cepat misalan, maka dan imam misalan ini salat yang terlalu lama, maka dibolehkan ini dia melakukan sedemikian. Tapi kalau sekiranya tidak ada keuzuran, maka makruh ini perbuatan tersebut. Lebih afdal dia melakukan salat jamaah bersama imam. Sekarang ini kita masuk ini kepada yang seterusnya. Maka penulis mengatakan salatul masbuq. Ini adalah berkaitan dengan masbuq, dan masbuq yang dimaksudkan adalah seseorang yang masuk ke dalam salat ini lambat dan dia tidak ada masa untuk menyempurnakan Fatihah bersama imam. Ini adalah definisi masbuq. Harap ini kita menghafalnya dengan baik. Walau wajada li imama raki'an. Jadi sekarang penulis memulakan dengan memberikan kepada kita gambaran yang pertama. Satu orang masbuq nak masuk ke dalam salat dan dia mendapati imam sedang melakukan rukuk. Ahrama muntasiban. Jadi apa yang dia harus lakukan adalah dia wajib melakukan takbiratul ihram, sebab takbiratul ihram adalah rukun, dan wajib dia melakukannya dalam keadaan muntasiban, yakni maksudnya dalam keadaan qiyam dan tegak, bukan dalam keadaan berjalan seperti mana sebahagian jemaah melakukan kesilapan ini. Disebabkan dia dah kelang kabut nak mendapatkan rakaat bersama imam, dia takbir sambil berjalan. Cuba bayangkan, yakni kita dapat bayangkan ini, ada sebahagian jemaah takbir sambil berjalan, yakni sambil dia berjalan, takut dia tak dapat rukuk bersama imam, dia takbir Allahu Akbar, ataupun dia berjalan Allahu Akbar, terus dia rukuk. Ini tidak sah ini. Jadi penulis ini mengatakan diwajibkan dia melakukan takbir dalam keadaan intisab, yakni kita nak kena diri dulu masuk dalam saf. Selepas berdiri baru kita Allahu Akbar, ini takbiratul ihram, kita masuk ke dalam salat, dan baru kita melakukan rukuk. Maka ini adalah perkara yang sangat-sangat penting yang perlu yang ini ditekankan. Walaupun nampak ini seperti mudah, akan tetapi kesilapan ini tetap ini berlaku di masjid-masjid kita. Jadi harus ini kita memahaminya dengan baik. Apabila kita nak masuk ke dalam jamaah, jangan kelang kabut. Itu adalah petuanya. Seperti mana Nabi SAW mengatakan alaikum bis sakinah, yakni hendaklah ini kamu masuk ke dalam solat ini dalam keadaan yang ini tenang. Jangan yang ini berlari. Sebab ini sebab benda-benda yang buat kita kelang kabut, dan ia menyebabkan salat kita yang ini tidak sah sama sekali. Jadi kita masuk ke dalam salat ini dengan tenang, insya-Allah ini dengan hati yang tenang, dengan badan ini yang tenang, dan kita tak perlu kelang kabut. Yani hatta kalau kita tak dapat tumakninah bersama imam dalam rukuk, tidak ada masalah. Ini kita setakat nak kena bayar balik ini rakaat tersebut, tidak ada masalah. Dan kita melakukan takbir dalam keadaan berdiri, dan selepas itu penulis mengatakan summa kabbara li ruku', dan dia melakukan takbir untuk melakukan ruku'.
fa in waqa'a ba'du takbiratul ihram fi ghairil qiyam. Ini seperti mana saya mengatakan tadi. Kalau sebahagian daripada takbiratul ihram dilakukannya bukan pada qiyam, sebahagian daripada takbir. Ini apa yang kita boleh bayangkan di sini. Seperti mana saya mengatakan tadi, dia berjalan. Jadi dia Allah, bila dia mengatakan Allah, dia sedang berjalan, tapi akbar baru dia dah berdiri. Sebahagian daripada takbir berjalan, sebahagian daripada takbir berdiri. Maka di sini penulis ini mengatakan lam tanaqid, tidak sah takbirnya. Tidak sah ini takbirnya, maka tidak sah salatnya. Salatnya tidak sah. Fa in wasala ila haddi ruku' al-mujzi, kalau sekiranya dia sampai yakni kepada had ini ruku' yang mujzi, ruku' yang mujzi adalah ruku' yang minimum. Jadi sekarang kita mengatakan yakni apakah yakni ruku' yakni yang sah? Maka yang paling minimum yakni ruku' mujzi maksudnya ruku' yang sah maksudnya. Sama ada minimum ataupun yakni yang sunnah. Yang minimum ini ruku' seperti mana kita telah mempelajari adalah yakni badan kita membongkokkan badan kita yang mana tangan kita dapat sampai yakni kepada telapak tangan dapat sampai kepada lutut. Ini bagi orang yakni yang sedang, tidak terlalu tinggi, tidak terlalu pendek, ataupun tangannya tidak terlalu panjang dan tidak terlalu pendek. Ada orang yang tangannya terlalu panjang, dia berdiri pun tangan dia boleh kena lututnya. Ini kita tak pakai. Kita membicarakan yakni tentang kebiasaannya. Kalau sekiranya seorang tangannya tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek, kalau sekiranya dia meletakkan telapak tangannya sampai lututnya, badannya yang bongkok, ini kita mengatakan had minimum ini bagi rukuk. Jadi kalau sekiranya kalau imam ini sampai ini kepada had ini rukuk, dan dia juga sampai kepada had rukuk, watma'anna, dan dia mendapatkan tumaknina bersama imam qabla raf'il imam, sebelum ini imam ini bangun daripada had yani rukuknya yang sah. Ya, imam ini sedang ini melakukan rukuk dan makmum yang masbuk takbir dalam keadaan berdiri, seperti mana kita mengatakan, selepas itu dia takbir sekali lagi, dia rukuk untuk mendapatkan tumaknina bersama imam. Jadi dia kena lihat sama ada dia mendapatkan tumaknina ataupun tidak. Jadi selagi mana imam ini sedang ini melakukan rukuk yang sah, maka dia mendapatkan tumaknina bersama imam dalam rukuk, ini yang kita mengatakan dia telah mendapatkan rakaat. Tapi kalau sekiranya yakni dia baru yakni nak melakukan rukuk, imam pun yang sudah bangun, dia tidak mendapatkan tumaknina bersama imam ini di dalam rukuknya, maka dia tidak mendapatkan rakaat. Fa in syakka, kalau sekiranya dia dalam keadaan syak, adakah imam bangun daripada had rukuk sebelum dia sampai ataupun selepas ini dia sampai, maka dalam keadaan ini seperti ini, asalnya dia tidak mendapatinya, yakni dia tidak mendapatkan rukuk bersama imam, maka diwajibkan ke atasnya untuk membayar satu rakaat. Sebab kalau kita syak, misalan kita naik tadi, kita baru turun, imam pun nak sami Allahu liman hamidah, jadi kita pun syak, aku ni dapat tumaknina ke tak dapat tumaknina, maka dalam keadaan seperti ini asalnya tidak dapat, maka diwajibkan yakni kita menambah yakni rakaat ini selepas salamnya imam. Jadi ini adalah misal yang pertama dia mengatakan. Dan dia mengatakan au kana ruku'u ghaira mahsubun lil imam, ataupun kita dapat tumaknina bersama imam dalam rukuk, tetapi rukuk imam tidak sah. Seperti apa? Ternyata imam itu tak ada wudu. Yani misalan kita dah salat ini bersamanya, dah dapat rukuk bersamanya, selepas itu dia mengatakan minta maaf, ini saya terlupa tadi saya tidak ada wudu. Maka dalam keadaan seperti ini dia tidak boleh menanggung Fatihah kita, maka diwajibkan kita membayar rakaat walaupun kita mendapatkan tumaknina bersamanya. Wa kadza man bihi najasatun khafiyah, ataupun imamnya misalnya ni ada najis pada badannya yang dia tidak perasan tapi kita lihat, maka salatnya tidak sah, maka rukuknya kita bersamanya pun yakni tidak dikira disebabkan dia tidak dapat menanggung ini Fatihah kita, sebab salatnya asalnya tidak sah. Ataupun yang ini ternyata dia melakukan rukuk yang kelima, kita masuk ini, kita menyangkakan ini rukuk yang sah tetapi ternyata rukuknya tidak sah, maka dalam keadaan-keadaan seperti ini kita tidak mendapatkan rukuk yang ini bersama imam. InsyaAllah pada kali yang akan datang saya akan membicarakan tentang ini lagi. InsyaAllah kita akan melakukan murajaah pada kali yang akan datang. Saya hanya sikit lebih kurang ini membahaskannya dengan cepat yang disebabkan waktu. Tapi insyaAllah saya rasa benda-benda seperti ini ramai jemaah mungkin ada soalan dan sebagainya. Kalau ada soalan boleh tanya yang di dalam komen dalam YouTube Masjid Khalid.
Jadi senang sikit saya nak membacanya. InsyaAllah ini pada hari Khamis nanti kita akan menyambungnya dan akan membicarakan perkara ini lagi. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.